Sina Haris. Hai, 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 hai guys. Okay, malam ni saya nak buat haul kedai RM2. Lain dan lagi. Ha, ni nak buat challenge lah. Apa tu? Challenge-nya adalah dengan hanya RM10, ni boleh buat apa? Dapat apa dekat kedai RM2? Ha, nak tahu kan? Okay, stay tuned, okay? Ha. Okay, ni barangnya guys. Jom kita buka sekarang juga. Tak sabar ni. Rin akan bagi tahu total yang Rin beli tadi adalah RM10.70. Okay. Okay. Next kita pergi ke barang-barang dia adalah saya repeat lagi di biskut roll ni memang sedap dan Rin tak menyesal pun Rin beli ni sebab Mama Rin pun suka. So Mama Rin kata kau repeat lagi. So I repeat lagi. Memang sedap. So wajib korang beli. Okay. Okay. Next. Second item Rin beli. Yang Mama nak. Dia kata nak cuba. Okay. Ini adalah roll Bika. Okay. Stick jagung pizza keju. Atau cheese cone stick. Okay. So yeah, I akan try kejap lagi. So stay tuned, okay? Kita buka, okay? Biskut Bika ni. So, bentuk dalam dia seperti ini. Warna orange. So, cuba, okay? Bismillah. Three hours later. Sedap. Okay. Cara jujurnya memang sedap. So, yeah. Pilihan Mama macam ni. I like. Okay, korang pun boleh juga tau. Wajib beli, okay? Next. Okay, yang ini bahagian air. Okay, Rin selalu nampak dekat Eco Shop je. So, tak sangka pula kedai RM2 ni pun ada. So, Rin... favorite Rin. Ni favorite Rin kalau pergi Eco Shop. So, kat kedai RM2 yang ini. So, Rin pun repeat kalau terjumpa benda ni. Memang sedap. And tak menyesal pun Rin beli lagi. Yeah. So, korang kalau pergi Eco Shop ke atau kedai RM2 yang ini. Terjumpa ni memang korang pun boleh cuba. Okay. Memang sedap. Tak tipu. So, dia ni... susu kacang soya perisa cookies and cream. Creamer nak sebut dia. Macam tu lah lebih kurang. So, korang boleh cuba. Okay? Okay, second last item yang Rin beli. So, dia ada tiga. So, RM2. Sposing. So, yeah. Favorite suami Rin juga. My husband. So, Rin pun memang pun dah cuba juga. Memang sedap lah. So, korang pun boleh cuba juga. Okay. Next. Last item adalah... sabun. Okay, Rin beli untuk Mama. Sebab korang pun dah habis. So, yeah. I repeat lagi dan lagi. So, yeah. Okay. Okay, sekarang dah ada azam baru belum? Dah ke? Belum. Okay, saya harap korang dah dapat azam baru, dah move on. Korang dah putus cinta ke apa ke kan? Jadinya, jangan putus asa. Okay, teruskan. Melangkah, okay? Dan... ya, azam baru Rin macam bilah kan. Nak terus bahagia, terus happy-happy untuk korang semua. Untuk my family, my husband. Dan, yeah. Kuat, okay? Dan, yeah. Jangan lupa subscribe Rin. Jangan bosan tengok channel Rin. Dan, yeah. Korang sentiasa dalam hati Rin.
tahun baru 2020 ni. Just kidding. Okay. Okay, itu je. Assalamualaikum korang. Bye-bye. Clearly I don't see myself upon that little home that lives.